Kau lain pianku, nyatakan dalam diriku, nyatakan cinta walaupun hanya dalam jiwa. Saat kita berpisah. Ale, lupa. Dia buat air dah. Buka ke dia tindak ya? Buka lah. Dah bagailah. Dia, tapi ini orang corona. Tak juga ada orang belanja tu dah. Ya, kan di rumah saya. Ya, kalau tak dibuka kadai mati tak makan. Mati tak makan. Dia tak bawa mati tak makan. Ya, mencak buka ya. Bahanyalah tawali lu lah. Ya, aku rasa nak. Bahan tu. Dia tumpuk-tumpuk dalam kulkas. Bentuk kambing yang mengubak tu. Nyo awana tu kau buka kada itu awana kau apa aja. Ini sakit orang ni nyo dah. Kau masker udah mah aku. Masker tu apa? Tuan nanti idong nyo muncang gua. Biar nak kena virus wa. Virus ah? Virus corona namanya dah. Ah bentuk corona tu jelek mana? De parah kini di bumi kau dah. Pakailah masker je mana ada yo. Kau ya do corona tu jelek bentuk bawa kemari pula. Dia kau sakit dah, sedang duduk surang sih doh. Ya nak mah, ya bantu je kau. Bantu batang pisang, bantu batang jagung, batang rebutan lah bantu eh. Dia tu nak nampak dia awak dah, tapi dia tu kena ke tubuh aku ha. Nak nampak tu kena ke tubuh awak. Iya, ini namanya virus. Aduh lah. Tu buka ya kena lah. Ya bukalah. Lai ko ke belakang suak ba. Makan aja nak. Ya makan je lu. Sikok lu. Baru bagi masker nak buka nak ping ah. Dah aku lah. Tanya lu. Aku lah buka. Aku ono le bro. Makan ya mak. Lai buka mak ini lah ngaleh mak ini kah. Lai ngaleh mak ini kah. Lai ngaleh terus. Kan sia. Bentuk bangau ah. Ada panjang-panjang muncung ah. Masker. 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 Oh, berapa lampi tu ampe? Dua. Dianjurkan dua lampi eh. Ya. Kau nak menyebar virus. Allah, ya. Allah. Bentuk itu anak. Ibu dah jelek gila dek kau. Ibu ah. Muncung bapak kok. Coba lewat tu harus minta hati protes prokes. Ya, baru betik ko mana aku. Ah masalah gini ko. Virus corona kini pila bahaya. Nak cari berita mak tu. Aduh virus corona di kampung lah. Aduh. Kau masuk yang hari ko. Tu si pun si N si Jang lah kan nai dua. Ya. Nah, ada celik orang ke sawah ke ladang tu dak dua orang pakai masker. Tu si Randi menyambi ada 20 orang tu dak dua bagi masker jelah. Yo balai daripada wak kanai nak bawa waspada dah. Mah, lu ah, duh corona. Lah. Makan jelah. Kena. Makan. Tu muncung sumbek makan wak lu ya betul. Ibik ku pas makan buka. Yo. Wait. Dei. Makan dua. Kau meja lapan balik wah. Ya pada kecik meja aja lah pakai. Hah? Cik meja aja lah pakai. Bawa jarak jarak betul kau bentuk orang macam kak. Ya, kau tiba tamu kau meja pakai seolah lah. Ya pip prokes. Prokes. Jaga jarak nak boleh dekat dia pakai dah. Oh Allah. Apa-apa. Alah, nasi deh. Makan je ayam cik tu, goreng pisang cik ya. Kau nak gulai pisang tadi. Kau ayam. Kan cini teaser tu cuci tangan lu. Cini teaser lah, makan je lah nasi tu. Itu cuci tangan lu, prokes. Basuh si air-air tu lah, tu air ya.
Mana lengkap dari mak ke? Ah, aku teaser-teaser ah. Membunuh kuman. Membunuh kuman. Alah, ampun ini kalian. Corona nanti nama dimak, kalian nanti sesu. Tuah sih ke karajo tiap hari ini. Lah ya kepala yuk, apa kepala. Di mana tinggal ni dok? Leh apa tempat amoy ya? Leh apa? Kambuk berangin. Bungi cek dok antuk je. Tu majas kau macam ni ndak leh. Menggali wah, sawah wah. Dia kawal lah buat tanah cangkir, tanah leh buah je. Dia cuma ngecek, orang makan wah. Beko lah mengecek. Oh, untuk jelek kebagi wak. Awak ni menggali awak lah. Mengecek pun tak boleh. Tu bau sawo petang dok leh apa ya apa? Leh apa? Guru TK, leh majar TK aja leh. Nak. Banyak pilihan lah. Yo. Ya. Wah. Kawan mah, bukan baru. Lama yo ah dulu. Kalau kena di Siriko lah tahu. Pedro lo. Siriko mah. Si. Dia Jambin, yang lanui itu kawan itu. Lebih sakit gitu. Banyak orang gila tu bawa. Aku lebih gila lah aku mah. Sesu badan corona lah. Mak, asu sempon lu, Mak. Asu sempon lu. Buat lu. Ya, mana aja. Bersawah. Wo. Sempon lu. Jangan mau lu. Hantu. Prokes, prokes. Handak babai. Buat lu, buat lu. Cari tutulah pau dek. Itu aman lo. Ampek kena rugi semua. Makan kalau sudah kan. Bagi masker lah. Cuma matu dia enggak barek. Hah? Barek matu dia yang sudah makan. Baca ruo lah itu. Itu? Baca ruo enggak sampai dulu apa? Eh, jangan. Hah? Jangan. Bagi apa? Dua sah. Sudah bagi masker tu sah lah lo gua. Banyak masker yang ada sekeliling kampung. Iya, sekeliling kampung. Masker kan banyak. Iya. Pak bagi ke warga cik-cik kan. Iya. Kok minta transport setiap transport ya. Kok bagi yang gratis. Iya. Tapi kok transport minta keluarga setiap maupun. Awak kan Allah aduh niat untuk berbagi. Niat gua ikhlas, ikhlas berbagi. Jangan diminta-minta eh pitih ke warga leh. Lah, transport san. Iyo nak boleh tu leh. Tu tidak tetong palu wak deh. Katiko wak ni obaragi tu. Tapi kada tapi. Ya. Kok leh nyagi uang setiap nak bahari tarimu deh. Sama aja ni tu. Ha? Sama aja ni. Tapi jangan diminta gitu. Yo pokok jangan diminta, kok nyagi dia tarimu. Kan jatleh. Deng kapu pai, ma? Ka simpan tugu. Deng sinan pai. Paling kira. Makin. Ko, agak dah kateh. Pengin lah. Dah, nah. Dan minta piti ha. Tak. Kak kedai, Pak? Eh, indah barang buka, Pak sakit. Hah? Sakit lah? Positif. Hah? Dia positif. Amil? Aku fit. Hah? Itu mah, Pak, deh. Itu isolasi mandiri di kamar. Tuh. Hah? Iyo, aduh, corona aku rupuh.
Tiba dia awak. Tumpuk-tumpuk dalam kulkas saya. Bentuk kambing sama kubak tu. Baru camik mana? Iya, sampai bikin ni lah. Corona, mak beda aku tak tak lama. Boleh ya, Poyo? Tak? Boleh. Kekin mak mengecek, mencok mak kekin. Dah kemari, kena-kena kapacak beko. Kena-kena, ha? Duk plek. Ada plek mas, serius lho plek dia dah. Sudah makan, paruk lah kanyang lah. Kemak dia bagi masker gua. Hah? Kemak gak bagi masker gua. Bagi masker gini kah? Tapi gua. Tapi paruk lah kanyang. Dah bisik, Zai. Bikin ni lah bagi masker. Kau masker gua dari siapa? Dari awak tu siapa kah? Barik lah. Hah? Matur tu barik lah. Tahu awak lalu. Kau minta stik transport kau harga transport san kau basket gratis je lah tak minta transport stik lah. Main dia main dia tak mahu kau simpan tunggu dan sinan pai ada ke lah sama agen tu arah ni tu arah rumah ni dia nak kepel lalok dengan ni.